야.
啦。周末啊，啊，可以周末。哎喂，啊，进来。那。Tony ja, Tony. Hey. Try. Alai, alai, alai. Oh. Oh. Au lah. Lama depan sikit ni. Woi. Baik tu. Balun. Oh, alai. Suai eh. Balingan mantul di situ. Ya. Yeah. Mantap. Setakat ni jam untuk video saset saya training kali ni. Kalau saya awak suka video ni, saya awak boleh tolong like, comment and share video saya buat. Lepas tu, kalau saya awak nak video gini lagi, saya awak boleh komen banyak-banyak bawah nak video gini. InsyaAllah saya dengan akan make it lah, dengan apih kau dengan saset ni saya akan make it lah, nak buat video apa semua kan. Tak apa, saya awak stay tune je tengok video saja. InsyaAllah saya akan buat lah video lagi. Tapi saya tak boleh nak buat setiap hari lah sebab saya sibuk dengan training kan. Maknanya saya akan buat setiap hari ke 3 hari sehari gitu lah. Setakat ni je untuk video kali ni. Kita jumpa di next video pula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.